ditempatkan di hotel-hotel penginapan berbeza mengikut zon perkhidmatan yang disediakan Tabung Haji TH. Dan untuk perinciannya kita bersama dengan Fatil Hudaik Ghazali dari Madinah. Saksikan. Tanggal 24 Julai, kumpulan pertama 483 Jemaah Haji Malaysia yang berlepas kira-kira pukul 5.30 pagi dari KLIA selamat tiba di lapangan terbang-terbang seputera Muhammad bin Abdul Aziz Madinah kira-kira pukul 2.30 petang waktu Malaysia. Ia disusuli kumpulan kedua jemaah haji membabitkan 420 orang yang berlepas pada 9.30 malam hari yang sama. Tiba di Madinah kira-kira pukul 4 pagi waktu Malaysia pada 25 Julai. Pada hari yang sama, pesawat yang membawa 325 jemaah daripada kumpulan ketiga turut selamat mendarat di bumi Al-Munawarah pukul 3.30 petang waktu Malaysia. Setelah melalui pemeriksaan imigresen dan pengesahan muassasah iaitu pengendali jemaah haji Arab Saudi, mereka tiba di Hotel Anwar Al Madinah Mawduntik dan Hotel Al Haram dengan menaiki bas. Selamat datang ke bumi Madinah Al Munawarah. Uh, dari mana Pak Cik? Saya daripada Perak. Dari Perak. Jadi, bagaimana perasaan Pak Cik sekian lama Adakah ini kali pertama menunaikan fardu haji? Kali pertama saya mengajar haji Menunaikan haji Saya macam gaya Saya kata mimpi ke saya ni Saya ingat pasal sudah lama nunggu Hari-hari tiba-tiba tahun ni saya dijemput Pasal saya untuk menunaikan pardu haji Itulah tak, tak, tak sangka dalam hati tak tak, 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 tak tahu nak lah cakap macam mana Selain Ahmad Baharudin Jemaah-jemaah lain juga tidak dapat menyempunyikan rasa sayu sebaik menjejakkan kaki di tanah suci. Uh, pada anak-anak, jangan ya. ya, bimbang. Dan sebab saya dah selamat sampai dan saya minta anak-anak doakan saya semoga saya dapat buat haji imam grup itu Tuhi ah, Perasaan tu memang sangat gembira dan bersyukur kepada Allah Dan ah, moga-moga mendapat haji yang baru lah Yalah, Untuk untuk anak-anak, kawan-kawan, adik-adik, saudara-saudara, siapa yang kena kami Minta tolong doakan kami sihat, mudah semua urusan ...dan kami pun doa untuk mereka semua... ...jumpa semua datang, dapat sampai ke sini. Alhamdulillah, tak ada masalah. Alhamdulillah. Syukur ni, Mak. Sampai sini, Alhamdulillah. Jarak perjalanan dari lapangan terbang Madinah... ...ke kawasan hotel penginapan berhampiran Masjid Nabawi... ...mengambil masa kira-kira setengah jam. Hotel Movenpick yang menempatkan... ...dua kumpulan pertama jemaah Malaysia menjadi ibu pejabat perkhidmatan TH untuk zon 2 manakala hotel al haram yang menempatkan jemaah kumpulan ketiga menjadi pusat khidmat TH untuk zon 1 kedua-dua zon terbabit mengikuti hotel-hotel yang paling banyak menempatkan jemaah haji Malaysia di kota madinah berbanding zon 3 perkhidmatan memandangkan cuaca yang panas jemaah haji negara dinasihatkan supaya mengutamakan kesihatan dengan minum banyak air pada masa sama sentiasa memelihara nama baik Malaysia. Dalam akses kesibukan dan kemeriahan ramai jemaah haji di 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 Mekah juga di Madinah ini semestinya lah kita menasihatkan supaya jemaah jemaah haji khususnya uh, menentukan disiplin mereka menjaga disiplin mereka kerana jemaah haji, haji Malaysia ini akan terkenal dengan uh, dengan disiplin mereka. Strata Alhamdulillah, terima kasih saudara Fatih Hidayat memberikan perkembangan mm. untuk musim haji 1438 Hijrah bagi tahun ini. Mm. Dan sebenarnya, uh, kisah saya, saya nak uh, singkat kembali semasa Lautan Raja Arab Saudi, uh, Raja Salman ke Malaysia baru-baru ini memuji uh, tentang Jemaah Haji Malaysia dan juga kerjasama dengan Yang Amat Bawah Perdana Menteri Tuan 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 Uh, menambah bilangan kuota dan itu adalah usaha sama yang telah diusahakan oleh Yang Amat Perdana Menteri untuk menjamin keselesaan dan juga kemudahan bagi para jemaah haji di Malaysia. Hmm. Baiklah kis, uh, untuk terus uh, bercakap mengenai musim haji dan juga suruhan haji bagi tahun ini kita amat berhutang hati hmm. untuk menganggutkan karavan Uh, yang berbagai Datuk Sri Panglima Haji Abdul Aziz bin Haji Abdul Rahim mm -hmm. uh, Pengerusi Lembaga Tabung Haji Assalamualaikum Datuk Sri Waalaikumsalam Assalamualaikum Datuk Sri Alhamdulillah Apa khabar Ismail? Alhamdulillah Apa khabar? Okey, sihat? Okay, sihat Datuk Okey, Datuk Sri kita tahu um, Tabung Haji merupakan antara badan haji yang terbaik, terbaik di dunia. Tapi kita nak tahu bagi bagi musim haji tahun ni apa antara penambahbaikan dan persiapan yang dilakukan oleh Tabung Haji untuk jemaah kita. Alhamdulillah, saya tertarik dengan Ismail tadi hmm. bila menyatakan bahawa uh, yang wakil-wakil Perdana Menteri telah mengusahakan dalam pertemuan uh, dengan mesyuarat di antara uh, yang kita dah perolehilah tab kota. Jadi saya di kesempatan ni selaku pengurusi lembaga tabung haji uh, bagi seluruh warga tabung haji dan rakyat Malaysia khususnya jemaah kita mengucapkan jutaan terima kasih yang tidak terhingga kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang kita kasih kerana yang telah menghasilkan penambahan pada hari ini yang beliau atas perbincangan dengan uh, Duli King Salman hmm. baginda King Salman dalam lawatan kerja ke Malaysia pada bulan Februari yang lalu hmm. Alhamdulillah untuk makluman pertama sekali kita selama ni kita hanya dapat 22300 jemaah haji manakala untuk tahun ini bermulalah kita telah mendapat penambahan seramai 7900 orang jemaah kita yang dapat mengerjakan ibadah haji yang akhir ni kita dapat setakat ni 30200 jemaah kita yang bakal melaksanakan ibadah haji daripada 23000 22300 Sehingga 30,200 Penambahannya sahaja adalah dikurang 26% Penambahan kota Jemaah kita pada tahun itu Satu perkara yang bukan mudah Ini satu perkara yang luar biasa Yang telah diusahakan dalam pertemuan Perbincangan empat mata Di antara kedua-dua pemimpin Pemimpin utama Malaysia Dan pemimpin utama Saudi Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Taala. Uh -huh. Jadi dalam segala persiapan Setakat sekarang Alhamdulillah kami dah berusaha dah penerbangan, dah, penerbangan pertama uh -huh. Yang berlepas pada 24 Hari bulan baru ni uh -huh. uh, Setakat hari ni dah ada 5 Penerbangan dan kita telah uh, Hantar jemaah kita yang Sudah berada Di Tanah Suci Sekarang ni first batch ni semua ke Madinah uh -huh. Di Madinah kita dah ada 3,661 orang Manakala yang 483 dalam perjalanan InsyaAllah kita jangkakan 4480 Semua kita akan berada selewat-lewatnya petang ini di Madinah Dan penerbangan kita akan berterusan sehinggalah 26 hari bulan Penerbangan terakhir 26 hari bulan Ogos kita ada 112 penerbangan, 76 daripada Malaysia Airlines, 36 daripada Saudi Tetapi yang membawa penerbangan jemaah kita adalah FlyNAS Jadi kita ada 112 penerbangan untuk kita membawa jemaah kita ke Tanah Suci pada tahun ini Bercakap juga tentang kita kata kos untuk menaikkan haji tahun ini. ini satu perkara yang cukup rakyat Uh, kena tahu uh -huh. dan rakyat uh, kena bersyukur kepada Allah SWT sebagai rakyat Malaysia uh -huh. kita kena bersyukur kepada Allah SWT kerana negara Malaysia yang begitu Allah berikan kerahmatan keberkatannya, uh -huh. kos sebenarnya nak naik haji adalah RM19,550 uh -huh. RM19,550 seperti yang tertera uh -huh. dan rakyat Malaysia, jemaah kita hanya membayar RM9,980 RM9,980 dan kos yang sebaik -sebaik selanjutnya RM9,570 mm -hmm. dibiayai oleh Kerajaan Barisan Nasional mm, yang memberikan ilang. kepada seluruh rakyat Malaysia tanpa mengira fahaman ideologi politik sama sekali. 10 tahun tidak berubah. Tidak. Setelah saya menjadi pengurusi Lembaga Tabung Haji mm. sudah hampir 5 tahun, 4 kali saya pergi berjumpa dengan Yang Amat Perdana Menteri bersama-sama dengan menteri yang bertanggungjawab jaga Tabung Haji iaitu Datuk Seri Jamil Khair Baharom. Uh -huh. Kami pergi ke situ berjumpa dengan Yang Amat Bermuat balik apa yang amat Perdana Menteri tu Aziz tak apalah kerajaan mampu tanggung kos ni tak apa tak payah naikkan tak payah susahkan rakyat kita usahakan ini perkara yang baik perkara-perkara yang bersandarkan barakah ni kita akan dapat Kerahmatan, akhirnya negara kita terus maju, aman, makmur kalau kita lakukan perkara ini. Perdana Menteri itu tidak menaikkan harga langsung dan Perdana Menteri menyatakan bahawa subsidi ini akan ditanggung melalui kerajaan kepada tabung haji. Kerana apa? Sebab saya selalu di mana-mana saya berlumkan kepada jemaah rakyat Malaysia khususnya lebih 9 juta pelabur tabung haji. Mm -hmm. Wa imam hatta 1 sen diletakkan dalam tabung haji dijamin 100% oleh kerajaan Malaysia, mm -hmm. kerajaan Barisan Nasional. Jadi mm -hmm. jangan risau. Jangan kata bila mereka ada beberapa pihak yang beberapa orang tertentu saja mm -hmm. yang kata tabung haji nak bankrap, kerajaan Barisan Nasional nak bankrap. Tak kalah kalau kerajaan barisan nasional nak bankrupt hmm. Boleh memberi subsidi melebihi 260 juta pada tahun-tahun ini Lebih 260 juta ringgit yang bakal dikeluarkan oleh kerajaan barisan nasional melalui tabung haji Untuk memberikan subsidi kepada jemaah hmm. Ini bukan mendapik dada malah takbul nak uzbilan macam Sekadar kongsi membagikan maklumat ini kepada seluruh rakyat Malaysia Bahawa sesungguhnya di bawah kepimpinan yang amat berhormat Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Abdul Razak yang sentiasa menyatakan rakyat didahulukan apatah lagi dalam rukun Islam tuntutan rukun Islam yang kelima iaitu melaksanakan ibadah haji disumbang dibantu oleh kerajaan sekaligus saya ingin merumuskan sesungguhnya dalam dunia hanya negara Malaysia yang paling murah termurah lapau negeri negara Somalia yang miskin yang kemuluran pun uh -huh. mereka kena bayar hampir 3000 US dolar uh -huh. yang mana sudah melebihi 14000 ringgit. Keranya uh -huh. kita 9980 ringgit rakyat kita yang bayar dan hampir 50% dibayar dibiayai oleh kerajaan Malaysia. Tabung Haji. Alhamdulillah. sih saya juga di sebalik isu yang di di, di dilontarkan oleh Tabung Haji tetapi kita juga perlu tahu tentang pujian kerajaan Arab Saudi sendiri terhadap kerajaan Malaysia dalam pengurusan jemaah Tabung Haji. Bagaimana? Kata, alhamdulillah. Rezeki pengurusan. Ini? Alhamdulillah. Syukur kepada Allah Subhanahu taala. Karena Tabung Haji setakat hari ini sudah lebih 10 tahun. kita lah, alhamdulillah dengan izin Allah Subhanahu taala dengan berkat kerjasama seluruh jemaah kita tanpa jemaah kita tabung haji tidak boleh menjadi cemerlang hmm. tanpa sokongan rakyat Malaysia yang berhemah, berdisiplin tinggi dalam melaksanakan ibadah haji atau umrah tak mungkin tabung haji boleh menjadi cemerlang tetapi hmm. setakat hari ini hanya tabung lah yang mana dapat pujian hmm. bukan setakat pujian penghargaan daripada kerajaan dan rakyat Saudi malah kita telah dapat kunjungan Daripada lebih 10 negara hmm. Yang datang ke Malaysia Untuk belajar bagaimana Tabung haji menguruskan hmm. Jemaah kita dalam melaksanakan Ibadah haji dan umrah hmm. Baru ini hmm. uh, Di Filipina sendiri uh, Presiden Duterte Telah menghantar penasihat agama uh, Beliau untuk datang ke tabung haji Indonesia dalam konteks tu Kongo uh, Dan kita dah dapat uh, Bangladesh mereka semua dah mula datang Rupa dengan tabung haji Minta cara kaedah nak bekerjasama Malah minta kita adakan kerjasama Di antara Malaysia, Filipin Malaysia, Indonesia, Malaysia, Kambuja Untuk tabung haji membantu Transform teknologi yang ada kepada kita InsyaAllah atas nama silaturahim, Persaudaraan sebagai kita sama-sama Islam InsyaAllah tabung haji mengalu-alukan siapa saja yang datang untuk kongsi pengalaman untuk transform teknologi yang ada untuk kebaikan umat dunia sejagat insyaallah hmm. kita sanggup membantu mereka itu bukan si oh. rahsia pengurusan ya ya kita sanggup ya oh. untuk kebaikan insyaallah Allah. insya rasa kita juga teruk berbangga kerana tabung haji menjadi antara yang terbaik di dunia dan juga menjadi contoh role model kepada negara lain baik datuk sri bagi musim haji tahun ini apa antara kemudahan tambahan yang disediakan oleh pihak tabung haji kita, itu, uh, seperti kita? biasa tahun ini kita mesti menambah baikkan khususnya dari sudut keselamatan dan uh, selain daripada sebelum-sebelum tahun-tahun ini kita sentiasa meningkatkan mutu-mutu kualiti, hmm. uh, kemudahan uh, bagi kepentingan seluruh jemaah uh, rakyat Malaysia kita yang kita kasih di Tanah Suci uh, antara kemudahan yang disediakan di Mekah termasuklah ekspek penginapan yang mana setiap jemaah diperuntukkan bilik secara fungsi, lazimnya keselesaan jemaah itu dapat dia terdapat empat hingga 8 penghuni berbanding dengan bilik besar mana Dan kita juga dari sudut komunikasi Kita bekerjasama erat dengan syarikat Saudi Dengan telekom untuk memastikan Mereka boleh dapat menghubungi keluarga mereka Dari sudut komunikasi Dan inilah aspek-aspek yang kita utamakan Dan apa sekalipun dalam konteks yang kita nak lakukan Kita ada lebih 600 petugas-petugas haji uh -huh. yang berada di tanah suci uh -huh. dan kita merayu kepada seluruh jemaah kita untuk memastikan mereka pakai gelang tangan mm. sentiasa. Sebab saya sebagai pengerusi saya juga dihujani dengan panggilan-panggilan uh -huh. yang menanyakan, Datuk apa sekarang ni ada masalah nampak di Teluk tu, negara Qatar, negara ni ada ada apa-apa masalah ke setahu mm. insya Kita sebagai rakyat Malaysia, kita bersandarkan yang kita pergi ni kerana Allah dan apa nak berlaku pun dia kun ya. kata Allah jadi maka jadi lah tapi dalam konteks tabung haji kita pastikan kita ada bilik gerakan tahun ini kita buka bilik gerakan khas di Madinah di Mekah atau Mekah Ramah. dan di Kelana Jaya di lazim kita memang ada 24 jam kita ada bilik gerakan untuk memastikan sekiranya apa-apa berlaku ya kami saya selaku pengurusi tabung haji saya ada pengalaman dalam konteks kering tumbang Okay. Bila krim tumbang, okay. saya bergegas di situ, pergi ke sana ya, hmm. Untuk memastikan jemaah-jemaah kita dapat dikeluarkan dan dikeluarkan dan sebagainya hmm. Untuk rekod, negara Malaysia lah, rakyat kita lah yang pertama diberi bawa buat keluar hmm. daripada bilik jenazah Walaupun uh, di antara jenazah-jenazah tu, dah tak kenal rupa hmm. Sebab bayangkan batu versi jatuh atas kepala Bila semua jatuh atas kepala, dia akan efek muka dan mungkin dah tak kenal tetapi oleh kerana gelang yang mereka pakai itu dan memudahkan untuk saya berdebat dengan kerajaan Saudi iaitu polis mengatakan bahawa gelang ni tidak boleh dipisahkan sebab bacakan nama dia tunjukkan pasport dia negara Malaysia lah yang pertama sekali dia bagi bawa keluar saya pergi bersama-sama dengan kepimpinan tabung Haji Datuk Seri Jamil Khair sendiri sebagai wazir sebagai menteri haji bersama-sama dalam menguruskan mengeluarkan seluruh warga uh, rakyat Malaysia untuk dikebumikan. Jadi, saya merayu kepada seluruh jemaah kita pada tahun ini yang ada 30,200 hmm. untuk mendengar amalan, arahan, malah nasihat daripada petugas-petugas tabung haji. Kadang-kadang, kita semua dia keluar. Kita kata, mari ni makcik jangan pergi masjid. Makcik nah. jangan pergi masjid. Ya? Yeah. Oh, dia panik, asal tak pergi masjid ni? Ada apa, -apa ke? Tak. Kadang-kadang masjid itu terlalu penuh Padat hmm. dengan orang hmm. Jadi kita di setiap maktab Kita kita ada masjid, kita ada surau hmm. Kita ada imam, kita ada mutawil, Kita ada semayang, ada tashkirah dan sebagainya Kalau buru-buru masuk dalam masjid tu, Nak hmm. semayang pun tak selesa ha, Jadi oleh kerana itulah Saya merayu kepada seluruh jemaah kita Untuk mematuhi Segala nasihat hmm. dan arahan Yang dikeluarkan oleh jemaah kita Agar uh, petugas kita Agar untuk memastikan keselamatan mereka lebih terjamin insyaallah. Tu siam mungkin kongsikan juga tentang bilik gerakan yang Bilik Gerakan ini saya nak saya sendiri akan melepas minggu depan 12 Februari insyaallah. Saya sendiri akan mengetuai pengalaman-pengalaman sedikit sebanyak yang ada kepada saya dalam misi-misi bantuan kemanusiaan ke seluruh negara ni, seluruh dunia ni. Jadi saya ambil pengalaman tersebut bersama-sama dengan rakan-rakan saya kita buka bilik gerakan. Di Mekah satu, Mekah-Mekah-Mekah-Mekah ramah. Ma Madinah Timur-Nawarah. Kita buka dua dan kita er, seiring dengan er, kelana jaya uh -huh. Untuk kita memberikan maklum balas, laporan yang terkini berkaitan setiap hari. Uh -huh. Dan kita pun uh, memang begitu akrab dengan uh, Saudi Telecommunication Companies uh -huh. dengan Telecom. Kita combine dari sudut komunikasi. Very important hari ini adalah communication. komunikasi. Kalau kita... Uh, jemaah ni Kalau dapat berhubungan keluarga dia Kita lah Masa saya dulu Mak saya pergi haji tahun 1987 Masa tu umur saya lebih kurang 20-an ya. Okay. Jadi Saya masa tu First time saya pisah dengan mak saya mm -hmm. Dan masa tu ada perang Iran-Iraq Masa tu ada perang ia, uh, Perang Teluk juga masa tu kan hmm. Saya tengok tempat terbang hanya menangis hmm. Saya tengok tempat terbang hanya menangis 45 hari saya sengsara <coughs> Dan masa dulu komunikasi lagi susah yeah. Nak pergi telefon mak saya kena pergi dekat tempat Panggilan lah telefon tu kena queue nak telefon Hari ni Alhamdulillah Jauh beda Berbanding dengan 1987 Hari ni komunikasi semua orang Makcik yang kat kampung <coughs> saya kat baling tu pun Ada di Bekari handphone <coughs> Adalah Boleh call hari-hari Satu minit satu rial jadi mereka boleh call ataupun anak-anak dia boleh call, cucu dia boleh call tanya khabar. Jadi bila kita dengar suara orang tersayang selamat and happy di situ, kita di sini pun rasa begitu happy dan kita doakan agar mereka semua selamat, pergi kesihatan yang selamat dan pulang ke tanah air dengan memperoleh aji yang mabrur insyaallah. Alhamdulillah tahun 87 dan terus masih kelihatan 20-an. Ya yeah, betul. Waktu itu ya saya memang pantang nampak kereta bang. Nampak kereta bang ni saya menangis, saya menangis sebab first time berpisah dengan mak. Tapi dalam konteks mak saya nak pergi buat haji mm. waktu itu kan. Jadi oleh kerana itulah saya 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 sedar macam mana pentingnya seorang anak nak berhubung dengan ibu mm. apatah lagi saya saya percaya Anak-anak saya, saya, pun ada masalah juga Bila sekarang ni sebagai pusat wajib Bila mak dia nak pergi, anak dia nak ikut hmm. Tapi saya bukanlah Tak boleh, dia kena ada sistem Sebab hmm. penantian itu suatu peniksaan kan? <laughs> Jadi kalau mereka daftar pada hari ini Kena tunggu 82 tahun hmm. 90 tahun. Tapi Alhamdulillah Dengan bantuan Datuk Siti Najib Daripada 22 ribu Kota dah pergi ke 30 ribu InsyaAllah tahun depan kita minta Datuk Najib merayu lagi hmm. demi rakyat tercinta ni. Minta tambah kota, tambah kota. Kalau esok suatu hari kalau kota kita dah boleh menjangkau 40 ribu, 43 ribu dan sekali automatic, secara sekali automatik, secara automatik penantian itu pun akan turun ke 70, 60, 50 tahun. KPI saya suatu hari dengan izin Allah kita nak 50 tahun penantian. Not too bad. Hmm. Sebab hari ini mereka-mereka rakyat Malaysia yang telah daftar Nak pergi ke haji Lebih 2.5 juta orang Pendeposit tabung haji yang ada 9.6 juta orang Jadi ada juga orang tanya saya Datuk kenapa ni Datuk, saya tu Ada TV ada budak-budak kecil pergi buka ni Datuk kata budak-budak kecil tak ada pergi Sebenarnya saya nak bagi tahu Bila anak tu lahir Mak dan ayah dia daftar terus Orang oh, yang ada duit lah Dia terus masukkan RM10,000 dah akaun anak dia jadi bila anak tu umur 20 tahun mm -hmm. ni turn dia akan sampai kan ha, tahu masa dulu ha, tapi kalau sekarang anak dia daftar 50 tahun dah atau 60 mm -hmm. tahun Jadi turn dia akan sampai jadi wala bagaimanapun kita sedang usahakan untuk membantu mereka-mereka yang dah uzur umur ni dah lanjut 60 tahun ke atas kita sedang cari kriteria kriterianya bagaimana mm -hmm. untuk membantu kalau hari ni kita tengok mereka-mereka yang daftar 2007 hujung awal 2008 Aten dia nak pergi ke Mekah uh -huh. Jadi dia ada sistem yang kita dah ada Dan uh, kita juga sedar bahawa rakyat Malaysia pada hari ini Kesedarannya begitu tinggi nak pergi melaksanakan ibadah haji Okey, Dato' Sri kita juga tahu yang setiap tahun Perdana Menteri ada peruntukan hadiah Mengerjakan haji kepada golongan tertentu seperti uh, imam dan pemimpin masyarakat Kita tahu juga lah apa antara kriteria pemilihan untuk dikurniakan hadiah tersebut uh, Sebenarnya itu pun saya nak, nak nak maklumkan Juga lah kepada rakyat Malaysia uh -huh. uh, Tak ada sejarah uh, Perdana Menteri uh, Dalam negara kita ni uh -huh. Ada ilhamkan Program seumurama ini uh -huh. Kalau kita tengok pada hari ini uh, Program haji Yang telah diberikan uh, Kepada ketua-ketua kampung uh -huh. Kepada imam-imam masjid uh -huh. Kepada JKK Kepada pemimpin-pemimpin NGO Masyarakat tempatan Tok Siak Bilal Masjid Itulah kriteria-kriteria yang dipilih Untuk melaksanakan ibadah haji Dan pada setakat hari ini Kalau kita tengok Orang sahaja yang telah dibelanjakan Oleh 1MDB ini pun Bila saya bila saya nak sebut nanti Perkara ni orang akan cakap ah, Ini lah nak, nak, nak bagi tahu pasal 1MDB Nak cover tak Ini yang 1MDB buat selama ni Selama ni 1MDB telah mengusahakan Terbaikkan ni orang tak nampak Orang yang nampak sekarang ni cerita semua 1MDB itu Najib benda yang Tak betul. Uh -huh. Jadi oleh kerana tu Saya nak maklum dari sini Lebih 5,000 orang yang telah Bermulanya daripada 2011 Sehinggalah pada hari ini Lebih 5,000 orang telah Pergi melaksanakan ibadah Haji Melalui usaha ilham 1MDB uh -huh. iaitu Perdana Menteri telah mengilhamkan uh -huh. Bayangkan 9,980 ringgit 1MDB tolong bayarkan Kepada mereka-mereka uh, ni RM9,570 Kerajaan Malaysia membayarkan More than RM100 million ringgit Yang telah diberikan Kadang-kadang bila saya berjumpa Ni penerbangan pertama ni 7 hari bulan Yang akan uh, 23, uh, Minggu uh, 17 hari bulan belanda Dan uh, akan 12, 13, 14, 15 Yang akan uh, mereka Berlepas ke haji ni Iaitu mereka-mereka yang daripada orang NDP ni yang Imam, Tok Siak, Bilal, Ketua Kampung yang ini pun saya kena highlightkan juga bahawa pemilihan kriteria tu tidak berlandaskan parti mana-mana fahaman ideologi politik mana-mana ini adalah 100% bersandarkan Hablum bin Allah Hablum bin Anas kriteria yang dipilih perdana menteri tak tahu pun siapa yang dipilih. Hanya perdana menteri mengilhamkan bagi tahu saya nak hantar Okay tahun ni 1,100 orang. Tahun yang lalu 900 orang. Sebelum tu 700 orang. Dah 5000 uh, 5011 orang yang dah dihantar termasuk tahun ni. Ini Jadi, maknanya ini satu uh, kebaikan yang mana bila mana yang ustaz-ustaz imam-imam bilal-bilal tu siap ke kampung pas Pasport pun dia tak pernah jumpa dalam hidup dia Pasport pun tak ada, tak pernah jumpa dalam hidup dia Semuanya diuruskan Semuanya diuruskan oleh pihak 1MDB hmm. Dan dibantu oleh uh, Kerajaan yang penambahan 9,570 ringgit Iaitu subsidi yang diberikan hmm. Dan ini satu perkara yang luar biasa Sekali lagi, tak ada dalam sejarah dalam dunia ni Kerajaan, sesebuah kerajaan Menghantar lebih 5,000 orang Dan macam-macam imam Kampung dan mereka ketua kampung ketua-ketua NGO siap Bilal ni kat kampung dapat dapat surat nak pergi Mekah Datuk Najib pagi pergi Mekah ni doa dia tak tahulah sebab itulah saya yakin dan percaya apa kata apa-apa tuduhan fitnah yang dilontarkan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Abdul Razak dengan balance dia dengan mereka-mereka ni yang tak pernah jumpa pasport dalam hidup bagi dia pasport tu IC jadi okay. kita minta, Pakcik minta pasport, ada pasport tak? Dia buat keluar poket pasport dia bagi IC. Mm -hmm. Dia bagi dia pasport tu adalah kad pengenalan. Mm -hmm. Sebenarnya pasport tu yang mempunyai pasport mm -hmm. bangsa Jadi dia tak tahu apa dia pasport. Jadi mereka-mereka ni lah yang dapat beli. Bukan setakat tu. Perdana Menteri jumpa dia orang, bagi lagi poket mana ni? Sekigun bagi sekigun ni, baru ni saya ikut. Di masjid besi, Perdana Menteri datang, bagi lagi duit. Bagi lagi duit. Tapi ada pihak-pihak tertentu tak ramai pun. Pihak-pihak yang yang dengki yang kaki citra ni tak ramai. Tapi saya yakin dan percaya dengan doa berkat rakyat Malaysia jemaah haji kita berdoakan dia dapat haji mabrur dan mereka semua mendoakan agar kesejahteraan negara ini di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Abdul Razak berikan kekuatan iman kepada beliau kesihatan jauh daripada bala petaka dan segala fitrah-fitrah yang dilontarkan kepada beliau insya-Allah Allah SWT akan selamatkan Datuk Najib kerana ilham 1MDB ni, jemaah 1MDB ni Ulung-ulung kalinya Setelah 6 nah, Perdana Menteri kita ada Inilah Perdana Menteri yang memikirkan Untuk menghantar Bajikan jemaah ayat. Sebab haji ni saya nak bagi tahu Pada mak hmm. Ma'ir dengan kis Bukan mudah Betul. Haji ni saya sendiri dah tengok pengalaman saya Sebagai pengurusi ni <coughs> Saya dah tengok dah macam-macam Dapat surat pergi masuk surat hmm. Hantar Masuk, dah dapat ni, tunggu 3 tahun Tunggu-tunggu ni, dapat rahsia Masuk-masuk kapal terbang Masuk pintu, tiba betul jatuh meninggal. Jadi nak jadi Do you for Rahman ni, nak jadi Tetamu Allah ni, bukan mudah Ini, kita kena banyak bersabar Banyak berdoa Jadi pada mereka yang, rakyat Malaysia Yang tak dapat lagi sabar insya nak Jadi do you for Rahman ni kita kena banyak doa bersabar uh -huh. keje Allah Subhanahu Wa Taala yang tentukan kita menjadi tetamu Allah. Kata Sri doa itu juga sejatakan Datuk Sri terus menaja ini mm -hmm. Tabung Haji. Insya-Allah kita dapat lebih banyak buat dan masih kita ada bersama dengan mm -hmm. Datuk Sri Panglima mm -hmm. Haji Abdul Aziz bin Haji Ibrahim Pengurusi Lembaga Tabung Haji. Terima kasih sekali lagi Datuk Sri. Mm -hmm. Sebelum kita mengakhiri saya nak Tabung Haji Selamat pagi Malaysia mm -hmm. seluruh warga RTM rakyat Malaysia kita mendoakan agar semua jemaah kita yang melaksanakan ibadah haji yang bakal yang dah sampai hmm. kita doakan agar mereka semua demikian kesihatan yang sempurna Amin. selamat pergi dan selamat Amin. pulang dengan memperoleh haji yang mabrur insyaallah labaikallahumma Insya labaikala syarika innal hamda lakal la syarika lak Alhamdulillah, Alhamdulillah. Allah Akbar. Terima kasih sekali lagi Datuk Sri kita bersama kami. Mm -hmm. Baik, uh, itu saja pengisian kita untuk uh, segmen bersama dengan Datuk Sri Panimah Haji Abdul Aziz bin Haji Ibrahim. Mm -hmm. Kita terus pada rakan di Med Malaysia. Silakan. Silakan.